Welcome back to OK Ben. Kan dah teman dah kabur banyak kali. Mudah je cara nak repair masalah yang macam ni. Korma just ambil simen gumpal-gumpal terus tampil ni. Lepas tu korma bancuh serupa ini. Mula-mula korang bancuh sikit dengan air. Lepas tu korang gumpal-gumpalkan macam ni. Lepas tu kita tampilkan aja. Ha, nampak guys? Mudah je kan? Pakai je simen gumpal-gumpal terus tampal ni. Nak dapatkan, tekan beg kuning dekat bawah. Tadi tak tahu, sekarang dah tahu. Terima kasih, Roger.